Conecté, sudah rosak ni. Konektor sudah rosak. Konektor sudah rosak, LCD stiker sudah buka. Kalau LCD warranty stiker belum buka, dia macam ini. Yang ini sudah buka warranty stiker. Ini belum buka. Ini baru Mia. Ini pun pembeli return balik Mia, kata tak boleh pakai, tapi lah stiker tak boleh buka, kami boleh refund. Tapi ini stiker sudah buka. So, stiker warranty stiker sudah buka, tak boleh refund, tak boleh claim. Ini sebab kesalahan kesalahan atau dia mistake lah masa dia pasang. Okay, tapi biar kami cuba LCD. Okay, tapi elok juga LCD tak ada masalah. Pembeli kata apa? LCD sudah dipasang tapi tak hidup. Mohon pihak ada bertanggungjawab atas kesilapan ini. Okay, first thing, ini LCD tak ada masalah. Tas pun boleh. Oh, lepas tu, ini LCD memang tak ada masalah. Tapi kalau ada masalah pun, kami tidak boleh bagi refund. Sebab stiker pembeli sudah buka. So, kami tidak boleh bagi refund. Okay, thank you.